Assalamualaikum. Kembali kita di siri dekat yang dibawakan oleh Hijrah Ad. Setiap seorang daripada kita dalam hidup ni, kita ada orang-orang yang kita cintai. Ada tempat-tempat yang kita suka, ada barang-barang yang kita sayang. Dan musibah ataupun ujian yang paling berat bagi satu orang tu adalah pada ketika dia diuji dengan dia kehilangan orang yang dia sayangi, orang yang dia cintai. Ataupun dia diberhentikan daripada tempat yang dia suka, atau dia kehilangan ataupun kerosakan barang-barang yang dia sayang, dia jaga baik-baik. Dan semua kita akan melalui ujian-ujian dan musibah-musibah seperti ini dalam kehidupan. Dan Nabi SAW mengajarkan satu doa yang Nabi sebut, tidak ada seorang hamba yang ditimpa musibah dan dia membaca doa ini melainkan Allah akan memberikan pahala di atas musibah yang menimpa dia, dan Allah akan gantikan dengan sesuatu yang lebih baik daripada apa yang telah menimpa dia. Dan di sebalik doa ini ada satu kisah pasangan sahabat yang sangat dikenali disebabkan cinta di antara mereka berdua, kasih sayang dan juga pengorbanan besar yang mereka lakukan demi agama dan keimanan mereka. Mereka itulah Abu Salamah dan Ummu Salamah radhiyallahu anhuma. Mereka ini dikenali sebagai antara yang terawal memeluk Islam, dan mereka juga antara yang terawal berhijrah. Mereka pernah berhijrah ke Habsyah, mereka juga kemudian berhijrah ke Madinah. Peristiwa yang berlaku sewaktu mereka nak berhijrah ke Madinah adalah antara kisah yang sangat memilukan di dalam sirah Nabi SAW dan para sahabat. Satu hari Abu Salamah dan Ummu Salamah siapkan barang-barang mereka, dan mereka membawa anak mereka Salamah. Pada ketika itu usianya masih dalam usia menyusu. Kita boleh bayangkan 2 tahun dan ke bawah. Anak ni lahir waktu mereka berada di Habasyah. Dan sewaktu mereka baru sahaja keluar daripada kota Mekah, bergerak nak berhijrah, mereka telah ditahan oleh keluarga Ummu Salamah. Keluarga Ummu Salamah datang dan sebut kepada Abu Salamah, kalau kau nak pergi keluar daripada kota ini, kau pergi seorang-seorang. Kau jangan bawa wanita daripada kaum keluarga kami. Berlaku pertelingkahan, pergelutan sehingga mereka halau Abu Salamah pergi sendirian. Tak cukup dengan itu, datang pula keluarga Abu Salamah yang bagi tahu kepada Ummu Salamah, anak ini anak Abu Salamah, jadi dia kena ikut keluarga bapa dia. Lalu mereka rebut pula anak kecil itu, berlaku tarik-menarik sehingga tercabut bahu anak kecil ini, Salamah radhiyallahu an. Patah hati Ummu Salamah, duka cita, dan kini keluarga kecil yang hidup penuh dengan cinta dan kasih sayang ini terpisah 3 penjuru. Abu Salamah terpaksa berhijrah sendirian dalam keadaan sedih duka cita. Ummu Salamah terpisah daripada anak dan suaminya, ditahan oleh keluarganya, dan anak kecil ini juga tentu merayu, menangis nak balik kepada ayah dan ibunya, tetapi dibawa pergi oleh keluarga Abu Salamah. Ummu Salamah menceritakan kepada kita, 1 tahun lamanya, bukan 1 bulan, bukan 2 bulan, setiap hari selama setahun Ummu Salamah akan keluar ke satu tempat di padang pasir dan dia akan menangis daripada pagi sampai senja, setiap hari. Tak ada selera makan, kesihatan merudum, duka cita, depres, menangis. Sampailah ada seorang saudara ni, dia tengok kesian pada Ummu Salamah. Dia pergi berjumpa dengan keluarga ni dan bagi tahu, bagilah dia pergi kepada suami dia. Apa kamu dapat dengan kamu buat macam ni pada dia? Lalu mereka pun, sebab dah setahun peristiwa itu, mereka pun okeylah, kita lepaskan. Jadi mereka lepaskan Ummu Salamah. Ummu Salamah pergi merayu kepada keluarga Abu Salamah, dapatkan semula anaknya, dan kemudian Ummu Salamah membawa anak itu berhijrah ke Madinah. Dan apabila mereka disatukan semula di Madinah, mereka kembali hidup dalam keadaan penuh kasih sayang dan cinta. Dan mereka dikurniakan lagi beberapa orang anak di sana. Dan Abu Salamah ni satu watak yang sangat dekat dengan Nabi SAW, sangat rapat dengan Nabi SAW, dan terlibat dengan peperangan-peperangan yang penting bersama dengan Rasulullah SAW. Satu hari Abu Salamah balik ke rumah dalam keadaan sangat gembira. Dia kata, wahai Ummu Salamah, hari ini Nabi SAW mengajarkan satu doa yang aku lebih suka daripada semua benda lain. Lalu diajarkan doa ini kepada Ummu Salamah. Doa itu adalah, Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sesungguhnya kita semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita akan kembali kepada Allah. Ya Allah, berikanlah aku pahala di atas musibah yang menimpa aku dan gantikanlah untuk aku dengan sesuatu yang lebih baik daripada apa yang telah menimpa aku. Jadi Ummu Salamah diajarkan doa ini. Abu Salamah tak tahu pun satu hari nanti Ummu Salamah akan sangat memerlukan doa ini dan doa ini akan mengubah hidup Ummu Salamah. Lalu kita ingat tadi kita cerita Abu Salamah dengan Nabi SAW sangat rapat dan terlibat dalam peperangan. Terlibat dalam peperangan Badar, kemudian terlibat dalam peperangan Uhud. Sewaktu peperangan Uhud, Abu Salamah telah tercedera parah, kecederaan yang sangat dalam. Lebih kurang sekitar 6 bulan selepas peperangan Uhud, Abu Salamah gering, jatuh sakit, dan Nabi SAW berada di sisi Abu Salamah sewaktu Abu Salamah menghembuskan nafas yang terakhir. Satu tragedi, satu peristiwa yang membuatkan Ummu Salamah sangat duka cita. Dah ada 4 orang anak, hidup dah melalui jatuh bangun bersama-sama. Pada ketika itu Ummu Salamah teringat doa yang diajarkan oleh Abu Salamah. Lalu dia pun membaca, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Doa ini ada 3 bahagian. Yang pertama, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita semua datang daripada Allah dan kepada Allah lah kita akan kembali. Allahumma ajurni fi musibati. Ya Allah, kurniakanlah pahala di atas musibah yang menimpa diri aku. Wa akhlif li khairan minha. Dan gantikanlah kepada aku dengan sesuatu yang lebih baik daripada apa yang telah menimpa aku. Namun pada ketika Ummu Salamah membaca doa ini, dia menyebut dia tidak terbayang siapakah yang lebih baik daripada Abu Salamah, suami yang telah menyayanginya, menyantuninya selama ini, melalui ujian-ujian getir bersama, jatuh bangun bersama. Sehinggalah berlalu beberapa ketika dan waktu, ada seorang sahabat yang datang mengetuk pintu rumah Ummu Salamah dan dia membawa lamaran daripada seseorang, dan orang itu lebih baik daripada Abu Salamah, lamaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah bagaimana Allah Subhanahu wa taala menunaikan janjinya. Allah Subhanahu wa taala gantikan dengan sesuatu yang lebih baik. Bersuamikan seorang rasul, seorang nabi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan itu sahaja, dengan berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, status Ummu Salamah berubah. Bukan hanya Ummu Salamah ibu kepada Salamah, tetapi Ummu Salamah menjadi Ummul Mukminin, ibu kepada seluruh orang-orang yang beriman sehingga hari kiamat. Demikianlah bila kita ditimpa musibah, kita baca doa ini dengan penuh keyakinan. Allah janji, Nabi kata, ma min abdin, tidak ada seorang hamba yang ditimpa musibah, dia baca doa ini melainkan Allah akan bagi pahala di atas musibah yang menimpa dia, dan Allah akan gantikan dengan sesuatu yang lebih baik. Ada dalam kalangan kita yang baru kehilangan pasangan yang dicintai. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan. Kita takkan faham betapa dalamnya kesedihan itu. Hanya mereka yang melaluinya sahaja yang akan memahami. Bacalah doa ini dan yakinlah Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi ganjaran dan menggantikan dengan yang lebih baik. Atau orang yang pasangannya dipenjara, atau kematian anak, satu lagi tragedi yang sangat mendukacitakan, seorang manusia kehilangan anak, ataupun kita mungkin sayang dengan kereta kita, barang-barang kita yang Allah uji dengan kemalangan. Baca doa ini. Ada orang yang terbakar rumah, atau ada orang yang diberhentikan kerja. Dia kerja kat satu syarikat yang dia sangat suka kerja kat situ, kawan-kawan kat situ, suasana kat situ, tapi disebabkan pandemik ini, wabak ini, dia kehilangan kerja yang dia suka. Ataupun orang yang berniaga pun sama, dia dah letakkan banyak modal, usaha, bekerja siang dan malam, akhirnya bisnes itu terpaksa ditutup disebabkan apa yang berlaku sekarang ini. So, melalui keadaan-keadaan seperti ini, jangan lupa untuk membaca doa yang Nabi SAW ajarkan ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dan doa ini kita akan kongsikan teksnya dalam bentuk poster di page Hijrah. Rakan-rakan, sahabat-sahabat semua boleh membaca, memahami dan menghafal, kemudian mengamalkan dalam kehidupan. Setiap kali kita ditimpa sesuatu yang menguji,
sesuatu musibah, kita kehilangan sesuatu yang kita sayang, kita baca doa ini. Allah janji Allah akan berikan pahala dan akan gantikan dengan sesuatu yang lebih baik. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe newsletter Hijrah Ed di hijrahed.com. Jumpa lagi. Assalamualaikum.